Hai Assalamualaikum semua. Kembali lagi kita dekat Bycam Studio Seperti dijangka JDT serasminya telah mengumumkan Kemasukan penyerahan naturalisasi kemasaan Dari KLCT iaitu Romel Morales Keputusan JDT untuk sign Morales ni Bukan sesuatu yang mengejutkan Sebab apa? Awal-awal lagi TMJ dah bagi hint Yang Morales ni akan join JDT Cuma tunggu masa je lah nak umum dan apa yang menarik kali ini kalau kita tengok kepada video pengumuman Morales ni, ada satu babak yang menarik perhatian ramai di mana dikatakan babak tersebut mengandungi satu mesej tersembunyi atau hidden message. Babak di mana seorang chef ni sedang memotong lada bengal yang berwarna merah kuning dimasak dan dihidangkan kepada Morales. Kemudian Morales bertindak untuk buang hidangan tersebut ke dalam tong sampah. Babak ni pendek je tapi dia punya message memang betul-betul deep mat dengan cerita ada pihak yang trigger bila tengok babak ni sebab dia katakan yang babak ni ditujukan kepada sebuah poskan dalam Liga Super poskan mana itu korang fikir-fikir lah sendiri betul atau tak benda ni aku pun tak tahu kalau sebelum ni dalam video Forestry ada hidden message berbentuk cools dekat ikon kali ni ada merah kuning pula menarik sebenarnya hidden message yang cuba disampaikan oleh JDT ni apa-apa pun Morales dasah bergelar pemain JDT timbul persoalan Sini, adakah ini satu keputusan yang tepat buat Morales untuk join GDT? Ada peluang ke dia nak main atau sekadar buat teman keleboy dekat bench? Tapi sebelum tu aku nak berkongsi sedikit infolah mengenai Morales ni. So, Morales merupakan pemain yang dilahirkan di Colombia berusia 27 tahun dan mampu bermain di pelbagai posisi seperti penyerang, sayap dan juga tengah. Mempunyai ketinggian 1.87 meter dan tahun ini masuk tahun ke-7 beliau beraksi dalam Liga Malaysia. Disebabkan Morales ni dah lama main dekat Liga Malaysia sebab tu dia telah dinaturalisasikan dan dipilih ke skuad Malaysia dalam kempen Piala Asia 2023. Momen paling epik sudah tentulah jaringan lewat beliau yang membolehkan skuad kebangsaan kita mengikat Korea Selatan dengan keputusan tiga sama. Kalau kita melihat kepada statistik Morales panjang di Liga Malaysia, beliau telah berjaya membuat 123 penampilan, skor 37 gol dan menyumbang 12 assist. 27 gol ketika bersama Kel City, 7 gol bersama Selangor PKNS dan 3 gol bersama Melaka United. Pada musim lepas beliau telah berjaya membuat 28 penampilan, skor 13 gol dan menyumbangkan satu assist. Antara kejayaan terbesar beliau bersama Kel City adalah membantu Kel City muncul juara pihak Piala Malaysia 2021 membawa KL City muncul naik juara AFC Cup 2022 dan juga muncul penjaring terbanyak Piala Malaysia 2021 sepanjang 3 musim bersama KL City beliau telah mengubah haluan baru untuk menyertai pasukan JDT so di JDT apa peranan yang bakal dimainkan oleh Morales ni sebenarnya kan adakah di posisi penyerang sayap ataupun di tengah sebab kalau kita tengok setiap posisi dekat JDT ni dipenuhi pemain-pemain yang berkualiti tinggi jadi nak main first 11, memang suatu yang agak sukar lah untuk meralih sebab dia kena buktikan yang dia layak main dalam first E. Dengan status dia kini sebagai pemain lokal, dia pula kena fight dengan pemain-pemain import. Dalam musim ni, JDT sign ramai pemain-pemain import yang boleh kata memang padu habis. Dekat tengah ada dua pemain import baru yang bernilai belasan jutaan ringgit iaitu Jalil Ilyas dan Chico Geraldes. Dekat bahagian attacking pula ada Berkson, Herberti, Forestieri, Nicolau Cardoso dan tak lupa juga pemain-pemain seperti Arif Aiman dan Yuan Muniz, Hendrik. Jadi memang besar persaingan yang perlu dilalui oleh Morales untuk fight tempat dalam first e. Tapi nasib baiklah yang Morales seorang pemain yang versatile, mampu bermain di pelbagai posisi. Mungkin dekat situ membuka sedikit ruang dan peluang untuk dia mendapatkan minit permainan. Kalau kita tengok kepada formasi yang selalu ditampilkan oleh JDT, mereka selalu bermain dalam formasi 3-5-2. Jadi menarik untuk kita lihat di mana peranan yang bakal dimainkan oleh Morales dalam taktikal JDT ni. Mungkin formasi ni akan kekal atau mungkin coach akan terapkan formasi lain pula ah. Itu bergantung kepada taktikal coach Hector. Kalau posisi wing atau wing back mungkin agak mustahil dan bagi aku dia pun tak mana manalah kalau letak dekat posisi wing. Option terbaik untuk Morales ni adalah di posisi striker atau attacking midfielder. Dua posisi inilah yang memang ngam dengan dia. Posisi yang dia betul-betul dah establish. Tapi apa apa pun macam yang aku cakap kalau dia nak main dia betul-betul kena fight lah dengan pemain-pemain lain. Kalau tak dia akan jadi penemas steel ke dekat bangku simpanan. So in conclusion adakah betul tindakan Morales untuk join JDT ni bagi aku itu adalah hak pemain untuk pilih pasukan mana yang dia nak join. Kalau pasukan tu mampu jaga kebajikan dia, gaji on time, tak ada sangkut-sangkut fasiliti mantap, tiap-tiap musim main bunga api, join je lah kan. So at least better dari main dengan team yang gaji pun tak dapat nak bayar dengan cita yang KL City pun tengah struggle dengan bab gaji ni lah so tak pelik lah kalau ramai pemain yang lari. So apa pandangan korang mengenai mengenai Romel Morales ni eh? so, adakah tindakan dia jual jiri je satu keputusan yang tepat jangan lupa untuk tinggalkan komen dekat bawah so itu saja saya mu untuk video kali ni so aku harap saya mu boleh like subscribe share and comment so kita jumpa untuk next video Assalamualaikum Peace